Yeah. Okay, so now we continue with the actuator. The first one actuator adalah uh, single acting cylinder which is single acting cylinder ini dia hanya ada spring dan dia akan ada satu port. Satu port is meaning that uh, lubang yang kita gunakan untuk sambung tubing compressed air. Okay, satu port sahaja pada cylinder ini di mana spot yang pot ini digunakan untuk menolak piston keluar. Okey, dia akan extendkan piston menggunakan compressed air. Untuk retract dia, untuk kembalikan piston back to the normal position, dia menggunakan force daripada spring. Okey. Seterusnya, okey, this one adalah animation lah untuk a uh, single acting cylinder. As you can see, compressed air will push the piston, extend, and then the spring force will retract back the cylinder. Okay, so um, this is the physical mechanical uh, built-in dalam lah. Okay, So this one adalah uh, inlet ataupun port yang kita sebut tadi, which is the compressed air, the fresh air, compressed air will go through this port and then push the push the piston and then cause the piston rod extend. Okay? Alright. So itu adalah mengenai single acting cylinder. Whereas double acting cylinder, dia tidak menggunakan uh, spring dia dia akan mengambil binaan dia mengandungi dua port dekat belak dekat depan dan juga belakang. So this is the port lah. Port ini digunakan dia panggil fitting. Fitting ini digunakan untuk sambungan tubing. Tubing tu adalah macam hos getah yang kecil tu untuk supply compressed air. Okay. Pergerakan double acting cylinder dua direction dua arahan dua arah iaitu Extend dan juga retract itu disebabkan oleh pion, uh, penggunaan kompres air dua-dua arah. Okay, this is uh, animation of double acting cylinder. As you can see, dia akan ada yang berwarna blue color tu. dia akan menolakkan piston bergerak keluar ataupun piston bergerak retract ke dalam. Extend, then retract. Okay, itu adalah yang dikatakan sebagai double acting cylinder. Okey, double acting cylinder, binaannya sama cuma dia tak ada spring. Okey. Okey, this one adalah double acting cylinder atau double acting cylinder normally dia akan ada cushion sleeve. Cushion sleeve ada juga cushion seal ni, cushion seal ni untuk protection semasa dia bersentuh dengan end point ini supaya tidak ha, berlaku pelanggaran yang kuat dia slow down lah delay dia momentum per, pelanggaran Okay, size double acting cylinder variety daripada 32 mm sehingga 125 mm daripada kecil sampailah besar stroke dia ni panjang piston itu yang keluar yang extend itu daripada 10 10 mm 1 cm sehinggalah 2 1000 ataupun 200 cm ataupun 2 meter dia punya panjang okey so dia punya force dia maksimum 30 okey 3000 30000 newton untuk untuk tekanan namba pada kompres air okey this one yang saya cerita tadi mengenai cushion cushion adalah proses untuk prevent the excessive impact the piston is stop untuk menjaga yang ke hayat piston life. Okey. Simbol dia dia ada anak panah cross macam tu menunjukkan piston itu mengandungi cushion component. Okay, so beza dia, this one, normal double acting cylinder without cushion. Yang ada cushion, dia akan ada special valve dekat sini, di mana laluan kecil inilah yang akan menyebabkan pergerakan hentakan itu jadi slow down. Tak. So piston tu boleh dijaga supaya bertahan lama. Okay. So this one juga ada cushion piston kat sini. Then dia ada seal. So this one adalah cushion adjustment. Purposely untuk menjaga pergerakan piston tu apabila nak berlanggar dengan hujung dinding. Alright, this one bagaimana proses berlaku boleh baca. So, this is the concept of cushion lah. Okay, bila dia bergerak, nak sampai dekat hujung sini, dia akan slow down disebabkan di sini. Inilah dia katakan cushion. Okay. Eh, nak tanya saya. Ya. Yeah. Yang dia punya slow down tu, dia pakai injection angin juga lah. akan tanya lah. Uh, bayangkan, kalau kita lubang kecil, lubang tu kita kecilkan. So dengan kelajuan yang tinggi, bila kompres air yang laju masuk ke, melalui lubang yang kecil, so dia akan berlaku sedikit force untuk return balik kan? Betul tak? Macam kita air uh, bottleneck. Uh, macam tu. Faham, Arif? Faham, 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 faham. Okay, now uh, kita nak kira pula. Okay. Okay, so di dalam piston pergerakan itu, dia akan ada perkali-perkali uh, ataupun uh, pemboleh upah yang ada di dalam pengiraan saiz silinder adalah ini. Okay. okay, satu adalah diameter piston. Yang kedua adalah tekanan kerja. Udara, maksudnya pressure daripada compressed air, bekalan kuasa dan juga rintangan geseran, rintangan geseran. Okay, so cylinder thrust is function of ada tiga perkara ni, tiga perkali ini yang mempengaruhi uh, size diameter ataupun uh, daya sesuatu daya sesuatu silinder. Kuat mana dia boleh buat kerja. Okay, penentuan size diameter. Silinder uh, penting untuk menentukan berapa kerja yang berapa load yang kita kena guna, berapa load yang kita perlu buat. So, how to say? Kita nak buat sesuatu kerja, kita nak tolak sesuatu kerja, kita nak angkat sesuatu kerja, kita kena tahu berapa force itu. Force itu, force untuk melakukan kerja itu akan menentukan size size silinder uh, tersebut, size diameter silinder tersebut, size piston actually, okay? so formula dia dia ada dua dua tu berbeza sebab menggunakan formula yang berbeza unit yang berbeza daya darab dengan luat sama dengan luat luas keratan rentas piston darab dengan tekanan udara menggunakan newton per meter second square yang ni menggunakan meter square yang kedua luas keratan keratan piston menggunakan unit sentimeter square darab dengan tekanan udara menggunakan kilogram F over centimeter square juga. So, make sure you pilih yang betul lah. Okay. Kalau force ni menggunakan Newton, you kena pakai yang ini. Kalau force menggunakan uh, unit kilogram, ataupun load ber beratnya dalam kilogram, so you guna formula yang kedua ini. Itu je perbezaan dia. Okay. Ataupun yang ini, pressure darab dengan, Area darab dengan efisiensi. Biasanya efisiensi ini kita boleh abaikan lah. Okay. Alright. So kalau dia bagi soalan senario itu dalam tekanannya dalam unit pa, you kena ingatlah satu bar sama dengan satu kilo k kg f over centimeter square. F kecil ni unit untuk apa? Tak ingat lah. F kecil. Ada ada siapa tahu? Hmm, Okey, terima kasih. Satu Yang kedua ada satu bar sama dengan 10 kuasa 5 newton meter square. Okey. So, untuk single acting cylinder, okay, untuk extending oh, stroke, dia yeah. Anythings? untuk single acting cylinder untuk extending maksudnya untuk piston tu keluar ataupun piston rod tu keluar dia menggunakan formula yang ini untuk retract untuk piston tu kembali ke dalam silinder dia menggunakan formula ini so apa perbezaannya apakah perbezaannya di antara dua formula itu uh, ni Emiro Zulharik hazrik uh ada dua dua ada piston diameter dengan piston rod diameter ada piston diameter dengan piston rod diameter okey kenapa ya okey kalau kita kalau kita ada piston no kalau kita ada silinder okey this is silinder Okey, semasa dia extend semasa dia extend keluar okey, compress air bertolak daripada bertolak daripada belakang ini. Okey, so uh, compress air ini akan bertolak dengan permukaan apa? Diameter piston diameter sahaja. Nampak ni? the whole face the whole face of piston diameter sebab tu dia ada D besar sahaja masa dia extend masa semasa dia retract semasa piston itu retract go inside force dia bertolak dekat sini bertolak dekat sini di dalam ruangan ini dia ada permukaan diameter piston yang besar dengan piston rod sebab tu piston rod ini dia ada cover dekat ruang ini sebab tu dia kena tolak dengan diameter piston rod di sini semasa dia retract. Di itu je konsep dia dapat tak okey ah d besar ini merujuk kepada merujuk kepada permukaan piston yang besar tu yang man manakala d kecil itu merujuk kepada diameter piston rod yang kecil itu okey Can I go forward? Okay, so soalan dia dah keluar. Okay, nampak? Nampak sih, nampak. Nampak sih. Example, tolong baca lah. Hmm. Okay, diberi, dia nak determine size of cylinder, diameter. Okay, uh, which is required to move um, load 150 kilogram. Okay, then given the air pressure adalah 7.3 bar ataupun bersamaan dengan 7.3 kg f over cm squared assuming efficiency adalah 90 degrees ok so saya abaikanlah benda tu so kita menggunakan formula yang mana formula dia apa f uh, diameter darab dengan area Huh? Pi D kuasa 2 bahagi dengan 4. Betul? Betul. Okey. Nah, formula dia dah ada. Di sini. FR sama dengan pi D kuasa 2. PG tolak dengan FS. FS adalah uh, spring punya force. So sekarang dia tak nyatakan spring punya force berapa kita abaikan. Okay. So uh, sekarang F. F ini adalah nilai apa? FR ini adalah merujuk kepada nilai apa? FR ini merujuk kepada load ataupun tenaga tenaga yang kita akan tolak. Silinder kena tolak load berapa? Dia kata dia kena buat kerja untuk load 150 kg. So FR adalah merupuk, merujuk kepada load tersebut. Okey. Uh, diameter square adalah merujuk kepada kuantiti uh, yang kita perlu cari, kira. Okey, PG adalah merujuk kepada air pressure. Air pressure adalah 7.3 bar. Okey, since saya cakap tadi dia dah menggunakan unit kilogram di sini, maka kita kena pakai unit kilogram F per dengan sentimeter lah untuk olah persamaan ini. So, seterusnya, okay, setelah kita abaikan Fs, maka kita dapatkan formula yang yang perlu kita selesai dan kita gantikan nilai tersebut 157.3 kgf sebab semua adalah unit kilogram dengan sentimeter square sahaja. Maka kita buat olahan dan sebagainya. So kita akan dapat d square 2 sama dengan 150 darab 4 bahagi dengan 7.3 darab pi. Okay. So darab pi. So maka untuk dapat d sama dengan tujuh punca kuasa dua kan dia 150 darab dengan 4 per dengan 7.3 pi punca kuasa dua. So dapat jawapan dia. Ada kalkulator tak? Kalau tak ada, macam mana nak kira kan? Saya pun tak ada kalkulator kat sangat. Okay, siapa tolong tekan kalkulator? Phone pun ada kalkulator kan sekarang? Ha, cuba tekan. Nun Aliana Azwa. Eh, Nun Alia Azwa ada? Nun Alia Azwa ada? Ha. Cuba tekan kalkulator. Berapa jawapan dia? Sekejap. Ja. 150 darab dengan 4. Dapat empat bahagi tujuh. Tiga bahagi dengan pi. Okey, sama dengan berapa? Punca kuasa 2 dua kan dia. Ah berapa dapat jawapannya? Note Alena aja Dapat? Ah lima. Ya? Lima. Point satu empat suara merdunya tak jelas okey nasib baik saya dengar 5.11 5 .115. unit apa ni hmm. unit apa eh cm sentimeter alright unit dia adalah sentimeter so itu adalah uh, contoh yang pertama okey kita pergi ke contoh yang ke Oh. Okey, boleh? Boleh saya mula dengan contoh yang kedua? Can I? Alright. Calculate boleh, force. Boleh. Calculate force, dia nak kira force. Alright. Calculate force exert by single acting cylinder. Single acting cylinder lagi. So, a uh, which Tenaga pada sistem adalah 1 bar 10 kuasa 5 newton meter squared with full board. Diameter dia adalah 100 mm ataupun 0.1 meter. So dia suruh FR. FR sama dengan pi d squared per 4 ke kanan. Okey. Di mana FS kita abaikan. Okey. Alright. Boleh? So, seterusnya. Okey. So, sekarang dia nak cari benda yang dia nak cari adalah siapa yang nak cari adalah FR force. Okey. So, force dia, semua quantity dah ada. Diameter, berapa diameter? 0.1 meter ataupun 100, meter, 100 mm. PG adalah 1 bar ataupun 10 kuasa 5 Newton meter square. Jadi, since dia menggunakan uh, unit ini, 10 kuasa 2, 10 kuasa 5 Newton square, Maka, kita menggunakan yang formula yang itulah. Okay. Uh, Fr sama dengan pi meter. So, 100 mm kena convert kepada meter. Lah. 100 convert kepada meter, awak akan dapat 0.1 meter. Bahagi dengan 4. PG. PG adalah 10 kuasa 5 Newton square. So dapatlah jawapan dia. Okay. Ada nak tanya? Okay, berapa jawapan dia? Uh, Nur no, Anissa. Ada? Ada sekejap. Kira-kira-kira. Tujuh lapan lima poin empat kosong. Tujuh. Lapan lima. empat kosong. Empat kosong Newton. Okay. So, itu adalah unit Newton lah. Alright. Okay. So, ini adalah unit. Uh, unit Newton. Kalau you nak tukar kepada you gunakan unit kg cm you guna formula yang sama cuma nilai yang you kena tukar adalah since sini adalah cm so mm you kena tukar kepada cm 100 mm sama dengan 10 cm bahagi dengan 4 darab dengan 1 bar. So sini pun nilai dia 1 bar 1 sama dengan tu. So, you akan dapat perbezaan sedikit lah nilai dia. Okay, dua-dua terima. Tapi ini adalah dalam bentuk kilogram. Yang ni dalam bentuk Newton. Itu sahaja. Boleh? Okay, calculate thrust, air generate, single. masih menggunakan single acting cylinder. Okey tak apa nanti kita buat dalam kelas kita buat dalam exercise bersama yang ni single acting cylinder saya tak nak dah saya nak pergi kepada double acting cylinder okey double acting cylinder okey kalau you tengok tadi um kalau yang single acting cylinder bahagi 4 PG tolak dengan FS betul untuk single acting cylinder. Kalau double acting cylinder, FF ini memang tiada. Nampak tak? Nampak cik? Okey, bagus nampak. Okey, so untuk extending dengan retracting sama. Retract dia letak, dia akan tambah tolak dengan D kuasa 2. Kalau extend dia tak ada tolak D kuasa 2. Itu sahaja. And then formulanya sama. Okay, contoh untuk double acting cylinder. Calculate force exert from double acting cylinder. Nilai dia adalah tekanan dia adalah ini yang merujuk kepada PG full board nilainya 100 mm dan rod dia adalah 10 ini. Okey, So calculate force exert tak x untuk x ni merujuk kepada extend lah okey eh ini adalah untuk merujuk kepada retract okey untuk silinder yang bergerak ke dalam retracts okey sebab dia ada diameter besar dengan tolak dengan diameter yang kecil ni okey so pakai yang apa since dia menggunakan Newton meter square, maka kita menggunakan formula yang meter lah. Okay. So, FR FR adalah bersamaan dengan 10 kuasa 5 Newton per meter square. Diameter D besar adalah tukar kepada meter 0.1 meter d kecil adalah 0.01 meter then kira sama dengan gantikan sahaja di mana 0.1 kuasa 2 tolak 0.01 kuasa 2 per 4 darab dengan 10 kuasa 5 so you akan dapat dalam bentuk newton Right, siapa nak bantu saya kira yang ini? Nur Dini. Nur Dini ada? Saya pun. Hmm, tolong kira kan, tolong kira kan. Nampak tulisan saya? Nampak saya. Tolong kira kan, thank you Nur Dini. Dapat 777.54. 777.54. lima empat Newton. Yes sir. Ya yeah, terima kasih. So okay selesai. Tujuh tujuh lapan. Baik. Lain ni. Ah, oh, okay betul betul betul. Alright so itu adalah nanti kita buat latihan di dalam. Uh, apa ni? Di dalam Kelas notebook, alright. So sekarang uh, yang ni kena tak? Okay, yang ini ah uh, nanti you buat dalam tu lah. Okay, so sekarang masuk part yang terakhir sebelum saya tengok soalan discussion untuk kelas notebook satu dua soalan dan kita di, kita tamatkan kelas, lah. Alright. Part yang terakhir, rotary actuator. Tadi adalah silinder. Silinder adalah actuator jenis linear. Pergerakan garis lurus. Manakala yang yang seterusnya adalah rotary. Rotary adalah yang berputar. Okay. So, first sekali adalah rack and pinion. Rack and pinion. Rack and pinion, rack and pinion dia menggunakan kon pergerakan linear. Tetapi, pergerakan linear itu ditukar kepada pergerakan berputar. Okay. So, As you can see di sini. As you can see di sini, dia ada piston di dalamnya. Okey, piston itu bergerak ke kiri dan ke kanan. Dia bergerak ke kiri dan ke kanan, dia akan menyebabkan shaft ini berputarlah. Tapi dia tak akan buat satu pusingan penuh kot. Dia hanya dalam 1890 sahaja. Design dia macam tu. Alright. Okey, seterusnya adalah air motor. Air motor dia pelbagai jenis. So, air motor ni yang berputar lah. Dia boleh berputar 360. Satu, satu, satu putaran pusingan yang lengkap. Okey. So, jenis-jenis air motor ni pelbagai lah. Ada jenis piston, ada slide van, gear dan sebagainya. Okey. So, ini adalah air motor lah. Okey, yang satu lagi adalah survivor, survivor drive. Survivor drive ni dia berputar mengikut sudut, mengikut angle. Ada yang uh, 90 degree, 180 dan juga 270. So, bergantung kepada design yang telah kita beli nanti. Okey, dia bergerak macam tu, by angle sahaja. Okey, seterusnya ini adalah konsep dia punya angle tu lah. Okey, so dia boleh... Uh, forward dan juga reverse. Dia ataupun dia boleh berputar lawan jam dan juga ikut jam. So yang shaft dia duduk tengah-tengah ni lah di sini. Shaft dia dekat tengah-tengah ini. Yang merah tu macam vane ataupun bilah yang yang terima force daripada pada kompres air yang akan bergerak. Okey, selesailah chapter 1. Gas generate by 80 mm. 8 cm double acting cylinder at at working pressure 5 bar with piston rod 25 mm or 2.5 cm return strokes okay calculate thrust dia nak calculate thrust semasa apa semasa semasa return stroke semasa return stroke Okey, kalau return stroke, okey. Bermaksud kita kena menggunakan formula ini. FR sama dengan pi d squared tolak d kecil squared bahagi dengan 4 darab dengan pg. Alright. So dia nak kira teras. ni adalah merujuk kepada FR. Okey. 80 ini merujuk kepada diameter D besar. Manakala 25 cm ini merujuk kepada D kecil. Bar, tekanan dia bagi dalam bentuk 5 bar. Okey. 5 bar, hmm, kita boleh menggunakan unit yang mana sesuai. Nak pakai unit yang mana? Elok buka nak pakai uh, satu bar sama dengan 1 kg kgf per cm2 ataupun satu bar bersamaan dengan 10 kuasa 5 10 kuasa 5 Newton meter squared saya tanya kepada Mukri, mana Mukri <tik> dah balik lah Mukri hmm <tik> Mukri. Hmm, itulah. Mukri, dengar tak? Ya. Yeah. You, you nak prefer yang mana? Yeah, yang yeah. unit 1 kg ke 10 kuasa 5 Newton? Yang yeah, mana? Sir? You nak kilogram. pilih yang mana? Unit mana kiraan? Oh. Kilogram. Kilogram F ni. Okay. Oh. Uh. <laughs> Alright, uh, kita akan menggunakan unit kgf per dengan sentimeter square. Alright, so f yang kita nak cari f art, okay. So sin kgf cm2, maka diameter ini kita kena tukar kepada sentimeter lah. Okay, pi diameter huruf besar adalah 8 cm2 minus G yang kecil 2.5 squared bahagi 4 darab dengan PG. PG kita adalah kilogram squared. Ok. Satu uh, bar sama dengan 10 kuasa 5. Sekarang kita ada berapa bar di sini? Nilai dia? Nilai dia di sini berapa Zul Haikal? Berapa bar di sini Zul Haikal? Zul hmm? Haikal Limo Berapa Zul Haikal? Zul Haikal berapa? Ada tak? Cakap 5 jadi Zul, Ada cover line pula, Ok <coughs> Okay, lima bar So lima darab dengan lima darab dengan sepuluh kuasa lima. So itu adalah jawapan dia. Okay. So saya harap awak nampak nak faham. Kena buat latihanlah sampai habis. Boleh? Boleh. Boleh. Saya. Boleh. Boleh. Saya. Tak boleh pun kena buat lah tak boleh pun kena buatlah you yang you yang akan jawab exam nanti saya tak kisah kalau tak keluar exam tak apa kalau keluar exam you yang pun, you yang susah. okey so itu adalah pengiraan contohnya cuba buat dulu kalau tak faham nanti kita bincang balik alright boleh tanya kalau tak faham you boleh tanya pm okey okey so pukul 3 3.30 a uh, sekarang kita masuk ke puncak dia pula So dalam chapter 1 ini untuk soalan quiz uh, soalan apa yang nak keluar? Yang you perlu ke, yang yang you nak saya tanya dalam